di sisi Allah. Kita kerja, kita cari rezeki, benda yang sudah jelas-jelas halal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Al-halalul hitab wal haramul adab. Benda yang jelas halal ini di depan Allah, Allah akan hitung kita. Allah akan kira di depan Allah. Walaupun benda itu halal, bagaimana kalau benda itu haram? Bagaimana tingkah laku itu haram? Bagaimana benda yang salah dikatakan benar? Bagaimana benda yang batil dikatakan seperti ini, seperti ini? Maka dia mempertanggungjawabkan di depan Allah Subhanahu wa taala. Malaikat menyatakan kepada Nabi di dalam hadis, fa'mal ma syi'ta fa innaka majziyum bih. Lakukan apa yang kamu nak lakukan, kamu akan mempertanggungjawabkan di depan Allah satu persatu di depan Allah Subhanahu wa taala. Tidak terlepas di catatan malaikat apa yang kita lakukan di dunia. Kita akan memperolehi hasil yang baik dan kita akan memperolehi hasil yang buruk apabila dunia ini dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi Muhammad melihat satu golongan ketika Isra wal Mi'raj, manusia yang berdusta, alamatnya satu golongan begitu ramai, golongan tersebut menarik lidahnya sampai riwayat menyatakan sampai di jenggotnya. Lalu Allah Subhanahu wa taala kasih gunting kepada orang tersebut dan ditarik, menyatakan bahwasanya, ya Rabb, wahai Allah, sakit luar biasa ya Allah, kafa ya Allah, cukup ya Allah. Allah paksa orang tersebut, tarik lidahnya, lalu digunting lidah tersebut, lalu dicantumkan kembali Allah, dan digunting, tarik lagi, dan digunting lagi, ditarik lagi, dan digunting, dihancur lagi, dimasukkan lagi, dituangkan air lagi, air yang panas mendidih seperti api dan segala-galanya. Nabi Muhammad menyatakan, Nabi Muhammad bertanya kepada malaikat, ma hiya ya al-malaikah, siapa golongan tersebut begitu dahsyat azabnya ya Muhammad? Memperhatikan, yang kamu lihat itu adalah golongan umatmu ya Muhammad. Lisanu, lidahnya berdusta, menggunakan hukum-hukum hakam Allah untuk kepentingan dirinya sendiri. Menggunakan hukum hakam Allah, berbicara dengan perkataan yang tidak benar, menyatakan benar di sisi mereka kerana nak mementingkan dirinya, kerana nak memikirkan untuk selesaikan urusannya, sanggup dia mempermainkan apa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa iyadzubillah. Kalian akan lihat, yang mana kata Nabi Muhammad, kamu akan lihat bahwasanya orang yang melakukan kesalahan pasti dia menjawab, ini adalah gaddarullah, ini adalah takdir Allah, dan Allah tidak melakukan apa-apa pun yang aku lakukan. Sedangkan kalaulah aku ini salah, kenapa Allah tidak balas langsung kepadaku? Sedangkan ucapan itu adalah ucapan yang mana dia tidak sadar bahwasanya imannya itu sudah terlepas daripada akidah yang benar, menyalahkan Allah daripada soal urusan dunianya untuk mendapatkan dunianya. Wa iyadzubillahi min dzalik. Memperhatikan, wahai saudara-saudaraku, yang mana untuk menyelamatkan sesuatu tersebut hendaklah dianjurkan ke setiap manusia, kullu muslim wal muslimah, agar mereka mencari ilmu-ilmu Allah, agar mereka mencari mempelajari hukum hakam Allah, agar mereka membezakan di antara benar dan salah. Di akhir zaman, orang yang membawa agama Allah ini dianggap garib, dianggap aneh, dianggap pelik. Orang yang berpakai jubah, orang yang berpakai serban, orang yang berpakai benda yang baik, orang yang solat banyak, orang yang segala-galanya berdakwah di jalan Allah, masyarakat akan melihat itu adalah sesuatu yang pelik, sesuatu yang aneh, sesuatu yang takjub, sesuatu yang membuatkan mereka ini rasa takut. Mereka tidak mempercayai mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala kasih. Di dalam hadis menyatakan, di akhir zaman apabila diceritakan karamah wali-wali Allah, sampai mereka menyatakan, adakah seperti ini? Adakah benar seperti ini? Adakah benar seperti ini? Apabila diceritakan mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala kasihkan kepada Nabi, mereka akhir zaman kerana tidak ada ilmu, mereka menyatakan ini tidak benar, ini tidak benar, ini lari daripada fikiran, ini lari daripada akal yang sihat. Itu akal mereka. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala boleh buat apa yang dia mau,
boleh membuat apa yang dia mau. Akan tetapi manusia tidak menyadari bahawa sesuatu tersebut kembali kepada ilmu untuk menyelamatkan kita, mempermainkan hukum hakam Allah. Ini yang benar, ini yang salah. Hendaklah mengelak benteng yang paling besar adalah yang pertama adalah hendaklah kita berilmu. Carilah ilmu Allah Subhanahu wa taala. Belajarlah ilmu. Orang yang belajar ilmu di akhir zaman ibaratkan apabila dia berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala, perjuangan yang luar biasa, perjuangan yang mana hebatnya, yang mana pada waktu tersebut orang yang belajar ilmu agama Allah, orang yang memperjuangkan agama Allah, keseluruhan ini melihat orang tersebut dan takjub, merasa aneh dan pelik ketika itu apabila kita mati dalam keadaan membawa agama Allah yang benar. Kata Nabi Muhammad, alfus syahid, riwayat menyatakan alfus syahid, dia mendapatkan 1000 syahid di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dia mendapatkan 1000 syahid kerana untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Cuba kita lihat di zaman Nabi sudah berlaku ada beberapa orang yang mana mempermainkan hukum hakam Allah, yang mempermainkan yang mana hak, yang mana batil. Nabi Muhammad memanggilnya dan kasih nasihat kepadanya. Jikalau dia tidak mendengari nasihat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kasih amaran kepadanya. Dan Nabi Muhammad baca keterangan-keterangan Allah. Dan Nabi Muhammad katakan hukum hakam Allah kepada telinganya. Jikalau dia tidak mendengar, maka hukuman itu akan dijalankan kepada orang tersebut, kepada sesiapa yang mempermainkan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita meremehkan sekecil apapun maksiat. Dan jangan kita meremehkan sekecil apapun ilmu keberkatan daripada Allah Subhanahu, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba kita lihat bahawasanya ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duduk, datang malaikat, Nabi Muhammad menyatakan bahawasanya, ya Rasulullah, ahbab ma ahbabta fa innaka mufariquh. Ya Muhammad, cinta apa yang kamu nak cintakan, kasih apa yang kamu nak kasihkan, berpada-pada yang apa yang kamu kasihkan wahai Muhammad, kamu akan berpisah dengan orang yang kamu cintai. Apa yang kita cinta? Qusur. Yuhibbul qusur wa yansawnal qubur. Cinta ke pangkat, darjat, kedudukan, istana dan segala-galanya. Pasti kita akan lupa kepada kubur sudah menanti saat kita masuk di dalam lubang kubur tersebut. Yuhibbul mal wa yansawnal hisab. Cinta kepada harta luar biasa sampai lupa kepada harta tersebut akan dikira oleh Allah Subhanahu wa taala, akan dihitung oleh Allah. Ahbab ma ahbabta fa innaka mufariquh. Ahbab ma ahbabta fa innaka mufariquh. Cinta apa yang kalian nak cintakan, kalian akan bertemu, berpisah dengan orang yang kalian cintakan. Di sini saya sampaikan atas diri saya sendiri. Saya nasihat atas diri saya sendiri agar kita tubu ilallah, sentiasa bertaubat kepada Allah, sentiasa berzikir kepada Allah di akhir zaman kerana fitnah bermaharajalela wa iyadzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, anak kita, urusan kita, keluarga kita, apapun dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini saja yang bisa saya sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.